semua. So hari ni kita nak buat Bandung Rosa Cocktail. Wow, nampak meriah. Okay, bahan-bahan dia adalah first sekali daichi, cincau, mangga, pisang mangga dan juga cocktail. Oh, ditambah juga lagi susu pekat, susu cair dan biji selasih. First kita masukkan lychee dalam mangkuk. Kita masukkan cocktail kita tadi. Kita masukkan irisan mangga. Okey. Meriah betul dalam tu. Okey, kita masukkan ais kita yang lupa untuk bagi lagi sedap. Okay, lepas tu kita masukkan bancuhan rosal kita. Lepas kita masukkan susu cair. Dan kita juga akan masukkan susu pekat supaya nampak macam Bandung macam tu. Wow, rasa macam kecil sikit ni. Tengok. Okey, jangan lupa kita masukkan cincau kita tadi dan juga biji selasih. Kita kacau-kacau bagi rata dan sebati supaya semua rasa sejuk dia. Ya betul ni. Dengan dia punya music dia tu. Okay, dan dah siap.